Baik, penduduk negara ini menghasilkan sehingga 33,000 tan sampah sehari. Jumlah itu pada asalnya adalah jangkaan bagi tahun 2020, namun ia berlaku 6 tahun lebih awal. Pelbagai kempen kebersihan dan kita semula diperkenalkan sebelum itu, namun tidak berjaya mengurangkan kadar sisa pepejal negara. Persoalannya, di manakah kurangnya? Jumlah sisa pepejal di jana negara semakin kritikal. Ini kerana sampah yang dibuang bagi tempoh 9 hari dianggarkan mampu memenuhi menara berkembar KLCC. Hampir separuh sisa pepejal negara merupakan sisa makanan, dengan sisa plastik sahaja menyumbang 1/3 sisa pepejal. Di bandar besar seperti Kuala Lumpur, purata jumlah sampah yang dibuang seorang individu ialah 1.25 kg sehari. Namun secara puratanya, keseluruhan sampah yang dihasilkan seorang individu sepatutnya tidak melebihi 0.8 kg sehari. Kerajaan dianggar membelanjakan RM1.2 bilion bagi tujuan pengurusan sampah setahun. Jumlah itu mampu membina 18,000 unit rumah mesra rakyat bernilai RM65,000 seunit. Dengan jumlah sampah yang semakin meningkat, masyarakat tidak mempunyai pilihan selain daripada kitar semula. Malangnya, amalan pengurusan sampah negara amat rendah apabila hanya 10% sampah dikitar semula.